Aku tergelak besar bila orang kata DAP dan Pakatan Harapan nak buat negara Malaysia ni menjadi negara republik. Namun aku tertunggu-tunggu sejak daripada PRU ke-15 yang lalu sehinggalah saat ini nak masuk 3 tahun. Tak ada pun. Ura-ura yang negara nak bertukar menjadi republik. Kau ingat senang ke? Tahu tak apa maksud Republik? Kau jangan main cakap je. Republik tu bukan komunis. Republik ni negara ditakbir sepenuhnya oleh rakyat. Maksudnya daripada peringkat presiden, semua daripada rakyat. Semua berdasarkan undian. Maknanya dah tak ada sistem raja. Tapi agak-agak lah kalau nak buat republik, kerajaan hari ni kena langgar raja. Kau ingat apa raja nak duduk dia? Tak. Sebab itulah aku kata nak main politik ni kena cerdik. Jangan kita terlalu makan dakiah seseorang, konon bercerita tentang agama dan sebagainya. Akhirnya untuk diri sendiri. Tak percaya. Tengok balik pemilihan parti mereka. Adakah mereka mempertandingkan lima jawatan yang atas? Kalau betul memperjuangkan Islam, dia akan berani. Sebab tujuannya bukan untuk mengejar kuasa duniawi, betul tak? Tapi tak berani nak buka lima jawatan atas. Tutup rapat-rapat. Sebab apa? Tak nak hilang kuasa. Gila kau. Kuasa tu. Siapa yang tak nak? Jadi, dekat sini kita dah tahu dah. Ini hanyalah permainan politik. Lepas tu, aku dah tertarik dengan beberapa komen. Dia kata, kalau PH tak dijatuhkan 10 tahun lagi, Melayu Melayu akan hilang di dunia. Apa ayat Engkau ni? Kau ni ada otak ke bodoh ke apa ni? Tak boleh fikir langsung ni. Kalau fikir secara logik, negara kita kan Mak Sabu pun bagi tahu. Orang Melayu kita ni setiap tahun beranak makin ramai tau nak banding dengan bangsa-bangsa lain. Selepas 10 tahun, anak Melayu kita akan jadi lebih ramai. Jadi mana datangnya Melayu hilang di dunia? Yang aku akan nampak, parti-parti yang tak perform, yang gagal, negeri yang gagal, mereka yang akan hilang di dunia. Sebab pada ketika itu, rakyat dah mula nampak siapa yang lebih kepada permainan politik dan siapa ...apa yang lebih untuk membuat kerja. Rakyat akan nampak pada ketika itu. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok... ...negara Malaysia sewaktu PMX ambil alih... ...memang sangat-sangat rosaklah. Maksudnya dengan hutang yang tinggi dan sebagainya. Jadi dalam 10 tahun itu adalah satu time frame. Kita boleh tengok indeks hutang negara kita macam mana. Kalau negara kita makin membaik... ...makin bagus, makin turun hutang... ...dan surplus pula dia punya kewangan... ...maka peluang untuk parti-parti pembangkang agak susah untuk take over. That's why 10 tahun itu adalah satu tempoh yang penting sama ada kerajaan madani boleh teruskan ataupun tidak. Tapi kalau tengok daripada trend semasa, walaupun sebelum ni aku kritik keras dengan subsidi diesel, ialah sebab benda tu peringkat awalnya banyak loophole. Jadi aku kritik. Aku tak kutuk madani. Aku kritik. Cek loophole-loophole yang ada dan akhirnya aku faham kenapa penyelarasan subsidi itu perlu dilakukan. Ini kerana banyak kita tengok minyak kita dijual kepada negara luar dan lahanat-lahanat yang menjual ni buat duit dekat situ. Sedangkan itu adalah barang subsidi. Terlindung di bawah akta pencatutan. Tapi nak buat macam mana sebab sikap tamak. Jadi antara orang yang marah kerajaan hari ni adalah bangsa-bangsa yang makan duit keliling ni lah. Mereka cukup marah. Jadi dah dah lah buat ramalan 10 tahun, 20 tahun. Kau tutup kedai nombor ramalan tapi kau sendiri buat ramalan. Bangang. Ha lupa nak bagi tahu. Lepas tu ada seorang mamak ni dia kata kita ikut PAS kerana PAS memang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Jadi aku nak tanya, betul ke berlandaskan Al-Quran dan Sunnah? Adakah Al-Quran dan Sunnah ajar supaya fitnah orang demi untuk mengejar jawatan politik duniawi? Adakah? Tanya je. Jangan koyak. Islam kan ajar bersabar.